Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah sahabat-sahabat, hari ini kita diberi peluang untuk sama-sama berusrah. Sebenarnya kalau Allah tak pilih kita berada di sini, kita tak akan ada di sini. Dan sebenarnya kalau Allah tak pilih kita untuk berbuat kebaikan, kita tak akan mampu membuat kebaikan. Dan sahabat-sahabat, bila kita membuat satu kebaikan, bukanlah kebaikan ini tadi yang akan sebenarnya menyebabkan kita masuk ke syurga. Kita masuk ke syurga adalah kerana rahmat Allah, bukanlah kebaikan kita. Bukanlah amal ibadah kita sebenarnya yang akan melayakkan kita masuk ke syurga, bukan. Tapi kenapa kita perintah ataupun disuruh untuk mengerjakan amal ibadah soleh? Kerana itu adalah amalan yang dapat menyebabkan Allah gembira, yang akan menyebabkan Allah sayang pada kita. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, kita sebagai hamba, kita sangat memerlukan Allah. Kita perlu mengembirakan Allah. Kerana jika Allah murka pada kita, maka hidup kita akan sengsara di dunia ataupun di akhirat. Jadi sahabat-sahabat, apabila kita bersembahyang, tujuan kita adalah untuk mengembirakan Allah, bukannya untuk membalas jasa Allah kerana memberi kita nikmat. Tidak akan terbalas nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita. Jika kita ingin menghitung nescaya kita tidak akan mampu. Jadi sahabat-sahabat, apabila kita bersolat, solat itu adalah kerana kita ingin memberi hadiah kepada Allah. Kita ingin mengembirakan Allah. Kita tidak akan sekali-sekali mampu untuk membalas apa yang Allah telah beri pada kita. Mengapa kita menutup aurat? Kerana kita ingin mentaati perintah Allah. Dengan tujuan kita ingin mengembirakan Allah. Mengapa kita membantu orang yang susah? Kenapa kita bersedekah? Kenapa kita menginfakkan harta kita? Kerana untuk mengembirakan Allah. Kenapa kita berpuasa? Kerana itu juga mengembirakan Allah. Jadi sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, dalam hidup kita ini, kita disuruh untuk mencari kehidupan di dunia. Kita disuruh pergi bekerja. Kita disuruh untuk melaksanakan tanggungjawab sebagai ahli masyarakat. Kita disuruh menunaikan tanggungjawab sebagai anak, sebagai sahabat, sebagai adik-beradik. Dan ketika kita melakukan ini semua, mengapa kita perlu melakukan ini semua? Kerana ini adalah perkara-perkara yang mana kalau kita niat kita lakukan kerana Allah, untuk mencari keredaan Allah, maka ini akan menjadi ibadah. Ibadah ini adalah perbuatan-perbuatan yang mengembirakan Allah. Apabila Allah gembira dengan kita, insya-Allah hidup kita akan diberkati. Apabila kita dalam hidup kita ni, apabila kita melakukan sesuatu, kita kena ingat pada Allah. Sekiranya kita bertemu dengan seseorang yang baik, kita kagum dengan kebaikan yang ada pada dirinya, ingatlah bahawa yang menciptakan orang itu tadi dan yang memberi sifat-sifat yang baik pada orang itu tadi, yang telah memilih orang tadi untuk menjadi baik, adalah Allah. Jika Allah tidak mengizinkan seseorang itu untuk berbuat baik, maka dia tidak akan mampu untuk buat baik. Semuanya berlaku dengan izin Allah, insya-Allah. Jadi sahabat-sahabat, sepatutnya bila kita nampak bunga yang cantik, kita akan merasakan bahawa, wah, tentulah pencipta bunga tadi yang cantik, yang harum itu sebenarnya lebih cantik, lebih agung, lebih besar. Subhanallah, Maha Suci Allah. Apabila kita berdepan dengan sesuatu ciptaan yang hebat, kita akan merasa kagum. Itu fitrah manusia. Tapi hendaklah kekaguman kita tadi sebenarnya mengingatkan kita kepada Allah. Apabila kita melihat matahari, kita teringat kepada Allah. Apabila kita melihat air, kita akan ingat kepada Allah. Apabila kita melihat kehidupan ini, pengajaran daripada kehidupan ini, orang yang cacat tapi boleh berjaya dan hidup, kita ingat pada Allah. Apabila kita melihat haiwan yang tidak mempunyai akal tapi mampu menguruskan kehidupannya, menyusukan anaknya, membina rumah, membina sarangnya sendiri, maka kita ingat semula kepada Allah. Apa sahaja yang ada dalam hidup kita ini membuatkan kita ingat kepada Allah. Apabila kita melihat anak yang kecil
anak yang kecil membesar, bagaimana belajar step by step, melangkah dan akhirnya pandai berlari, pandai bercakap. Jadi kita ingat kepada Allah. Jadi sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, um, kalam Allah, okay, kalam Allah bukan sekadar di dalam Quran yang tercatat pada tulisan, tapi kalam Allah itu sangat luas. Dan untuk kita berzikir mengingati Allah bukan terletak pada lafaz-lafaz subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah semata-mata, tapi apabila kita nampak saja alam ini, kita nampak matahari, kita nampak bulan bintang, kita nampak manusia, kita nampak diri kita sendiri, kita tengok mata, kita tengok hidung, mulut, kita tengok bulu roma, kita tengok darah, kita tengok ayam ikan, kita tengok kehebatan ciptaan-ciptaan manusia. Semua itu sebenarnya patutnya mengingatkan kita kepada Allah, bahawa Allah Maha Berkuasa. Allah yang menciptakan manusia yang bijak, diberi akal untuk mencipta alam ini, untuk mencipta ciptaan-ciptaan yang berada di atas alam ini. Maha suci Allah yang Maha Berkuasa. Sahabat-sahabat ini dikasihi sekalian, sebagai manusia biasa, selalunya kita ini mudah lalai dan mudah lupa. Apabila kita melihat ciptaan-ciptaan yang indah ini, selalunya hati kita mudah untuk terpaut. Untuk kita terpaut dengan sesuatu, kita ada dua tempat di mana selalunya kita akan berpaut. Satu, hati mudah untuk berpaut. Satu lagi, tangan mudah untuk berpaut. Sekiranya sesuatu benda itu kita pegang dia dengan tangan, okey, contohnya harta, kita pegang dia di tangan tapi bukan di hati, maka harta tadi akan digunakan sebagai cara untuk kita meneruskan kehidupan. Tetapi sekiranya harta tadi hilang, kita tetap masih boleh meneruskan kehidupan sekiranya kita letakkan harta tadi di tangan. Tetapi sekiranya kita meletakkan harta itu di hati, maka sekiranya harta itu hilang, kita tidak mampu untuk meneruskan kehidupan. Jika bercinta pula, sekiranya kita meletakkan pasangan kita tadi di tangan, maka pasangan kita tadi akan menjadi pemudah cara untuk kita mendekati Allah, untuk pemudah cara untuk kita beribadah, meneruskan kehidupan, meneruskan zuriat. Tetapi sekiranya kita letakkan pasangan kita tadi, orang-orang yang kita sayangi, ahli keluarga kita tadi di hati, maka sekiranya kita kehilangan mereka, kita sukar untuk meneruskan hidup. Jadi sahabat-sahabat, kita bermuhasabah semula. Itu cuma dua contoh. Masih banyak lagi contoh yang lain. Misalnya keputusan peperiksaan. Sekiranya kita menganggap bahawa peperiksaan ataupun kerjaya ataupun apa sahaja yang kita sayangi di dunia ini sebagai satu alat untuk kita beribadah atau sebagai satu alat untuk kita meneruskan kehidupan, maka itu bermakna ianya ada di tangan kita. Tetapi sekiranya kita kehilangan ia dan kita rasa sangat menderita ataupun kita rasa sengsara, kita rasa putus asa, maka sebenarnya kita telah meletakkan sesuatu yang lain tadi di hati. Sedangkan sahabat-sahabat yang dikasihi, Allah tidak meminta apa-apa daripada kita kecuali hati kita. Dan sepatutnya yang ditempatkan di dalam hati kita ini ialah Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Esa. Bukannya dunia yang bersifat sementara tadi ataupun perhiasan-perhiasan dunia yang bersifat sementara. Contoh-contoh perhiasan dunia adalah anak-anak kita, ahli keluarga kita, pekerjaan kita yang kita sayang, harta-harta di dunia kita ini yang kita sayang, sahabat-sahabat kita, teman-teman kita, semua itu adalah dunia yang bersifat sementara. Sesuatu yang bersifat sementara ini kita boleh umpamakan ibarat lilin. Okay, lilin yang menyala. Lilin yang menyala kalau kita pandang daripada jauh, di satu dia nampak sangat cantik kan? Tetapi apabila kita makin dekat pada lilin tadi, kita akan mula rasa habanya. Bila kita pegang lilin tadi, kita pegang apinya yang kita nampak sangat cantik daripada jauh, apa yang berlaku pada tangan kita akan melecur. Begitulah juga dengan ciptaan-ciptaan Allah yang selalunya menambat hati kita, ataupun perhiasan-perhiasan dunia yang menambat hati kita. Ibarat kita mengasihi seseorang,
Manusia ni tak pernah perfect. Jadi bila kita mengasihi manusia lain dan ada kalanya menyebabkan hati kita berpaut pada manusia lain, kita berharap ke manusia lain sehingga melebihi harapan kita kepada Allah, sehingga kita meyakini bahawa manusia itu dapat mengembirakan kita, sehingga kita terlupa kepada Allah, maka tunggulah bahawa manusia tadi pastinya akan mengecewakan kita. Apabila itu berlaku, maka kita akan sangat-sangat menderita. Hati kita akan sakit. Sekiranya kita meletakkan di tangan, maka sebenarnya itu tidak begitu menyakitkan. Kita mungkin akan rasa sedikit susah, tetapi kita masih lagi dapat merasai ketenangan. Namun apabila kita meletakkan perhiasan dunia ini dalam hati, maka kita akan rasa sangat tersiksa apabila kita kehilangan ia. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, mengapakah Allah menguji supaya ada kalanya hati kita sakit, rasa sakit. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, apabila ujian melanda, itu adalah tanda Allah sayang pada kita. Bayangkanlah, apabila waktu bila baru kita akan mula menghampiri Allah. Tentu sekali pada waktu kita sedang sakit, pada waktu kita sedang merasakan hanya Allah saja tempat bergantung. Pada waktu itu barulah kita kembali kepada Allah. Pada waktu itu barulah kita menadah tangan kepada Allah. Pada waktu itulah baru mudah untuk kita menangis, kita berdoa, kita berharap kepada Allah. Jadi pada waktu-waktu biasa selalunya kita ini lalai. Pada waktu-waktu biasa kita selalunya memang mudah lupa tak ingat pada Allah. Selalunya kita yakin bahawa apabila kita telah berusaha, contohnya kita nak periksa, nak exam, kita berusaha siang, malam, pagi, petang, kita yakin kalau aku berusaha, aku pasti berjaya. Tetapi sedangkan kita berusaha adalah tanggungjawab kita. Akhirnya keputusan akhir terletak pada Allah. Allah yang menentukan apakah hasilnya, bukan kita. Kita mungkin lulus dan kita mungkin gagal. Kita mungkin tidak dapat apa yang kita mahukan. Kita mungkin target straight A, tapi tiba-tiba Allah bagi straight B. Lalu kita rasa kecewa, kita rasa hampa apabila keadaan ini berlaku. Pada saat kita sangat kecewa itulah barulah kita selalunya kita akan kembali kepada Allah. Kita akan berdoa semula kepada Allah. Kita akan berdampingan dengan Allah. Dan inilah yang sebenarnya Allah mahukan. Allah mahukan kita supaya sentiasa mengingati Allah. Allah mahu kita sentiasa dekat dengan Allah. Jadi sahabat-sahabat, janganlah kita tunggu pada saat kita dalam keadaan sedih, dalam keadaan duka, baru kita ingat Allah. Kita kena ingat Allah pada setiap masa dan saat. Kenapa kita kena ingat Allah pada setiap detik waktu, pada setiap saat? Kerana manusia ini bersifat lemah dan manusia ini imannya turun dan naik. Pada saat dia mengingati Allah, pada saat itulah imannya akan naik dan naik. Tapi pada saat dia lupa pada Allah, maka imannya akan turun dan akhirnya menjunam. Maka pada saat imannya turun itu, dia terdedah kepada syaitan. Syaitan akan kuat ketika iman kita lemah. Pada saat syaitan tengah kuat itu, syaitan itu akan bersekongkol dengan nafsu kita, maka kita akan mudah terjerumus ke dalam dosa. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, bagaimanakah kita ingin menjaga iman kita ini? Kita hanya akan dapat menjaga iman kita jika kita tahu bahawa, jika kita faham bahawa iman itu sangat manis. Sekiranya kita tidak menganggap bahawa kemanisan iman itu suatu perkara yang berharga, maka kita tidak akan menghargainya. Kita hanya akan menghargai iman kita sekiranya kita menganggap bahawa iman itu tadi berharga. Jadi sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, ada 3 syarat untuk mencapai kemanisan iman. Pertama, kita hendaklah mencintai Allah dan Rasul melebihi yang lain. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, hari ini kita semua, kebanyakan daripada kita telah lahir sebagai orang yang Islam. Kita tidak berjuang seperti mana para sahabat awal-awal yang baru memulai Islam. Kita tidak berjuang seperti untuk mendapatkan kalimah, untuk mendapat nikmat mengucap kalimah
Tayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kita tidak berjuang. Kebanyakan yang kita mendapat agama turun-menurun daripada datuk nenek moyang kita. Jadi, sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, sesuatu itu hanya akan menjadi berharga apabila kita berkorban untuk mendapatkannya. Sekarang apabila kita sudah memiliki sesuatu, apa yang perlu kita lakukan adalah berkorban untuk dia. Jadi, kita mengaku kita Islam, sudahkah kita berkorban untuk agama kita? Apakah yang sudah kita lakukan untuk agama kita? Bukanlah usaha kita ataupun pengorbanan kita itu nanti yang akan menyebabkan kita masuk syurga, bukan. Tetapi apabila kita berkorban untuk agama kita, kita berkorbankan sesuatu yang mungkin kita sayang, contohnya harta kita untuk agama kita, itu akan menyebabkan Allah gembira. Apabila Allah gembira, maka mudahlah hidayah untuk datang kepada kita. Maka mudahlah untuk hidayah datang kepada orang sekeliling kita. Jadi sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, bertanyalah kepada diri sendiri, sudahkah aku berkorban untuk agama? Sudahkah aku melaksanakan perintah Allah dengan penuh cinta, dengan penuh ikhlas, dengan penuh gembira? Atau kita sebenarnya melaksanakan tanggungjawab ibadat-ibadat kita ini sekadar melepaskan batuk di tangga? Ataupun ibarat kita bersembahyang tetapi ibarat robot, tiada jiwa, tiada roh pada sembahyang kita tadi. Tiada feeling. Orang yang bercinta melakukan sesuatu dengan penuh perasaan. Jika menulis surat sambil tersenyum-senyum. Kalau tengah sedih sampai menangis sedih. Kalau kekasihnya sakit, dia pun rasa sakit. Kenapa? Kerana dia melakukan dengan sepenuh hati. Kalau baca SMS senyum-senyum, tergelak-gelak, termimpi-mimpi. Makan ingat kekasih, tidur ingat mimpikan kekasih, buat apa sahaja ingatkan kekasih. Jadi sahabat-sahabat, jika kita mencintai Allah dan Rasul, kita akan sanggup untuk melakukan sesuatu untuk Allah dan Rasul dengan penuh perasaan. Apa yang Allah dan Rasul mahukan dan perlukan, itu yang kita bantu. Di sini maksud saya perlukan bukanlah Allah perlukan kita, tapi kita yang perlukan Allah. Maksudnya kalau kita nampak dalam apa yang diperlukan dalam masyarakat Islam kita hari ini. Misalnya anak-anak kita pada hari ini, mungkin ada segolongan daripada dalam masyarakat kita jahil dalam agama. Jadi ibu bapa yang jahil dalam agama ini, selalunya mereka tidak memberikan pendidikan agama kepada anak-anak mereka. Lalu anak-anak mereka ini kebanyakannya akan menjadi rosak dalam masyarakat dan seterusnya menjadi barah ataupun kanser dalam masalah sosial. Kita sebagai masyarakat yang sedar akan tanggungjawab ini, tidak wajar ataupun tidak patut bersikap selfish, pentingkan diri, menunjuk jari terhadap mereka, komplain, kutuk, maki hamun mereka, menghina mereka, sedangkan kita tidak berbuat apa-apa. Apa salahnya kalau kita tukar budaya kita supaya kita menjaga tepi kain orang lain. Kita jaga tepi kain orang lain, kita anggap anak orang itu anak kita. Kalau ibu bapa yang tidak mampu memberi pendidikan agama kepada anak mereka, kita ambil tanggungjawab itu. Kita bantu mereka untuk beri pendidikan agama pada anak-anak itu tadi. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, sekiranya kita mahu berbuat satu kebaikan, hendak 1000 daya, tak nak 1000 dalih. Jangan berikan alasan. Sekiranya kita betul-betul melihat sesuatu masalah itu sebagai suatu cabaran atau sebagai suatu peluang untuk kita pergi berdakwah, kita akan nampak jalan-jalannya. Barang siapa yang mencari jalan untuk mendekati Allah, yang mencari jalan untuk mencari keredaan Allah, insya-Allah Allah akan tunjukkan jalan-jalannya. Semua yang terpulang kepada diri kita sendiri. Apa nawaitu kita? Jika kita berhajat untuk hidup di dunia ini dengan bersenang lelang, kita berhajat untuk menjadi orang yang buta, maka kita tidak akan nampak jalan-jalan untuk melaksanakan dakwah tadi. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, dalam hidup kita ni, iman itu adalah, iman ini tadi, rasa cinta kepada Allah dan Rasul ini tidak akan hadir dengan tiba-tiba. Ianya akan hadir apabila kita sudi ataupun kita sanggup melakukan sesuatu yang mana Allah dan Rasul cinta. Apabila kita melakukan sesuatu perkara yang menyebabkan Allah dan Rasul cinta pada kita, maka insya-Allah kita juga akan merasa
cinta kepada Allah dan Rasul. Apabila kita mencintai Allah dan Rasul, sebenarnya pada ketika itu Allah juga mencintai kita. Rasulullah SAW juga mencintai kita. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, syarat kemanisan iman yang kedua. Syarat kemanisan iman yang kedua adalah kita mengasihi orang lain ataupun membenci orang lain hanya kerana Allah. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, hari ini kebanyakannya kita sebagai manusia biasa yang lemah, kita mudah lupa dan kita mudah buta. Apabila kita melihat sesuatu, selalunya kita menilai dengan mata kasar. Kita tidak melihat dengan mata hati. Kita tidak mampu melihat satu perkara yang gaib. Apabila Allah mentakdirkan sesuatu dalam hidup kita, misalnya menghadirkan seseorang datang dalam hidup kita, tak kisahlah siapa pun orang tu, pasangan kita atau ahli keluarga kita, atau mungkin rakan sekerja kita atau jiran tetangga kita. Dan manusia tidak sempurna, ada kelemahan, kita membenci mereka. Kita membenci mereka, kita membenci diri mereka, kita membenci perbuatan mereka, kita memburuk-burukkan mereka. Sedangkan kita sebenarnya sebagai seorang Islam, apabila kita sesama Islam, kita adalah bersaudara. Menjadi tanggungjawab kita untuk membantu saudara kita yang lemah, yang jahil tadi. Dalam konsep dakwah, orang lain adalah mad'u. Orang lain yang perlukan bantuan, yang jahil adalah mad'u kepada kita. Orang yang akhlaknya buruk adalah mad'u kepada kita. Orang yang membenci kita kerana kita melakukan kebaikan adalah mad'u untuk kita. Sehingga kan sebenarnya kita tak ada orang untuk kita benci. Kerana mereka, apabila kita tengok orang-orang yang berbuat kerosakan ataupun berbuat kejahatan itu, kita kasihan pada mereka. Dan kita ingin kebaikan kepada mereka. Jadi mereka akan jadi mad'u kepada kita. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, sekiranya kita memandang dalam konsep dakwah pada masyarakat kita ini, kita tidak akan rasa benci. Tiada ruang ataupun tiada tempat untuk terselit rasa benci di hati kita. Kita akan pandang orang lain dengan penuh kasih sayang. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, semua orang di dunia ini, kalau ada buku dijual, buku panduan untuk berubah menjadi baik, saya yakin buku itu pasti sangat laku. Dan kalau kita tengok buku-buku yang dijual, kebanyakannya buku-buku motivasi untuk memperbaiki diri, dijual dengan harga yang mahal. Kenapa? Kerana memang ada permintaan. Jadi itu membuktikan bahawa semua orang mahu memperbaiki diri. Tak ada siapa yang tak nak baiki diri sendiri. Jadi kita bantulah saudara kita tadi. Kita kena sayang saudara kita tadi. Bagaimana kita nak kita dihargai, begitulah kita perlu menghargai orang lain. Sahabat-sahabat yang dikasihi, panduan untuk menyayangi manusia lain bukanlah sebenarnya merujuk kepada apa yang dipaparkan dalam TV ataupun dalam novel-novel cinta yang biasa-biasa. Tetapi sepatutnya kita mempunyai satu standard, iaitu kita merujuk kepada peribadi Rasulullah SAW. Bagaimana Rasulullah SAW mengasihi orang lain, begitulah kita patut mengasihi orang lain. Rasulullah SAW, bagaimana adab baginda terhadap isteri baginda, bagaimana adab baginda terhadap Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar, bagaimana adab baginda terhadap golongan hamba, bagaimana adab baginda terhadap teman-teman, terhadap orang sekeliling, terhadap orang-orang yang membenci baginda, terhadap orang-orang yang menghina baginda. Kita perlu mencintai baginda sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak seharusnya mencontohi orang-orang yang mengambil kepentingan dunia, yang ataupun orang-orang yang
contoh-contohnya, kita boleh mencontohi orang-orang yang baik. Tapi kalau kita ingin sebaiknya lah kita mencari contoh yang paling perfect, iaitu baginda sallallahu alaihi wasallam. Kerana itu kita perlu mengkaji sirah baginda, kita kena baca dalam buku, bagi kita carilah buku sirah baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan sepatutnya seelok-eloknya setiap orang Islam di rumah mesti ada satu buku sirah Nabi, daripada baginda lahir sehinggalah baginda wafat. Apakah yang baginda lakukan, bagaimana akhlak baginda. Kerana kita perlu hidupkan, kita perlu baca buku sirah Rasulullah selalu-selalu, dan kita perlu ceritakan orang lain tentang sirah Rasulullah, seolah-olah Rasulullah masih ada di sisi kita. Jika kita tak kenal baginda, bagaimana kita ingin mencintai baginda, kan? Sedangkan kita nanti akan dibangkitkan di akhirat berdasarkan bersama-sama dengan orang-orang yang kita cintai. Jadi kita berharap apabila kita dibangkitkan nanti, kita bersama dengan orang-orang yang mencintai Rasulullah, orang-orang yang mencintai Allah. Jadi kita kenalah mencintai Allah dan mencintai Rasulullah. Sekiranya kita tidak ada rasa cinta pada Rasulullah dan kita tidak ada rasa cinta pada Allah, bagaimanakah kita ingin berada bersama dengan golongan-golongan yang mencintai Allah dan Rasul di hari akhirat nanti? Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, syarat kemanisan iman yang ketiga. Syarat kemanisan iman yang ketiga ialah takut untuk melakukan dosa, seperti takut dicampakkan ke dalam api neraka. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, kita setiap hari kita melakukan dosa tanpa kita sedar. Ada kalanya memang kita sedar yang kita buat tu. Tapi sebagai manusia yang lemah, yang memang anak Adam ni memang tak terlepas daripada melakukan dosa, kecuali Nabi-Nabi yang maksum. Maka dengan sifat kita yang lemah ini tadilah, kita kena selalu ingat bahawa Allah itu Maha Pengampun. Walau sebesar mana dosa kita sekalipun, kita kena ingat bahawa Allah Maha Pengampun. Rahmat Allah lebih luas, lebih besar daripada dosa-dosa kita. Sahabat-sahabat, sekiranya kita sudah tunaikan syarat yang pertama, kemanisan iman, iaitu mencintai Allah dan Rasul, dan syarat yang kedua, mengasihi manusia lain dan membenci manusia lain hanya kerana Allah, maka kita tinggal satu lagi syarat, iaitu sekiranya kita ingin melaksanakan kecintaan Allah dan kecintaan kepada Rasul tadi, kita hendaklah menjauhi perkara yang Allah benci. Sekiranya kita melakukan sesuatu perkara yang Allah benci, maka itu akan menyebabkan Allah murka pada kita. Sedangkan kita mencintai Allah, mustahil orang yang mencintai Allah akan sanggup melakukan perkara yang menyebabkan Allah murka. Sekiranya kita mengasihi saudara kita, mengasihi kekasih kita, adakah kita akan sengaja mahu menyebabkan kekasih kita marah pada kita? Itu sekali tidak, kan? Jadi, sekiranya kita mencintai Allah dan Rasul, kita tidak akan melakukan perkara yang menyebabkan Allah murka. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, kita sering memandang dosa besar dan dosa kecil. Ada kalanya kita sengaja melakukan dosa-dosa kecil kerana kita menganggap, ini kecil. Tetapi sahabat-sahabat, yang sebenarnya kita perlu takuti ialah bukan dosa itu besar atau dosa itu kecil, tapi sebenarnya yang kita perlu takut ialah dengan siapa kita berhadapan. Apabila kita melakukan dosa, bukankah sebenarnya kita sedang menderhaka kepada Allah? Tak kisah sama ada besar atau kecil, tapi sebenarnya siapa yang kita berhadapan? Kita sedang berhadapan dengan Allah. Siapa yang sebenarnya kita sedang cuba melawan? Dosa kecil ataupun dosa besar? Kita sedang melawan Allah. Jadi sahabat-sahabat, jangan lihat kepada dosa itu kecil atau besar, tapi lihatlah kepada siapa sebenarnya kita menderhaka. Kepada siapa sebenarnya kita cuba hendak menunjuk hebat? Kepada Allah. Jadi sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, ingatlah bahawa kita tidak tahu apa sebab kita akan masuk ke dalam syurga, dan kita juga tidak tahu apakah sebab yang akan menyebabkan Allah pilih kita untuk masuk ke dalam neraka. Janganlah kerana satu dosa kecil yang kita lakukan, tetapi Allah sangat murka kepada kita sehingga itu menjadi asbab untuk kita jatuh ke dalam neraka. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, kita semua manusia lemah,
Pada setiap kali kita tersedar kita melakukan dosa, segeralah beristighfar. Pada saat kita rasa down, pada saat kita rasa resah gelisah, segera beristighfar. Istighfar, istighfar, istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Dapatkan semula kekuatan. Itu adalah untuk cas iman kita. Pada saat kita rasa gundah gulana, kerana selalunya dosa akan menyebabkan hati resah gelisah. Dosa-dosa akan menyebabkan hilangnya rahmat Allah. Dosa-dosa akan menyebabkan sempitnya rezeki. Dosa-dosa akan menyebab liat ataupun malasnya untuk beribadah. Maka pada ketika itu, segeralah beristighfar. Astaghfirullahalazim. Ampunilah aku, ya Allah. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, iman ini turun dan naik. Walau siapa pun kita akan diuji dengan iman. Walaupun orang itu adalah orang yang kita tengok macam orang-orang alim, tetapi imannya tetap turun dan naik. Tidak bermakna orang alim itu iman sentiasa statik, sentiasa berada dalam tahap yang tinggi, yang maksimum. Tidak. Iman itu turun dan naik. Seperti mana orang biasa iman turun dan naik, orang-orang alim juga imannya turun dan naik. Sekiranya dia melakukan amal soleh dan menjaga ibadah dan menjaga mata, maka imannya akan kekal. Tapi jika dia tidak menjaga mata, tidak menjaga perut, tidak menjaga telinga, maka imannya seperti ombak. Ada kalanya naik, ada kalanya turun. Seperti air laut, ada kalanya pasang, ada kalanya surut. Jadi sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, rasanya sudah panjang saya huraikan tentang iman, kemanisan iman, kepentingan iman untuk kita jaga. Semoga perkongsian ini dapat memberi manfaat kepada kita semua. Sama-samalah kita menjaga iman kita ini. Semoga kita mati dalam keadaan beriman. Semoga Allah memelihara iman kita. Semoga apa yang disampaikan ini dapat dimanfaatkan untuk diri sendiri dan disampaikan kepada orang lain. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.